nembak dulu ya. Iya. Ayo dek, dek. Wajar aja, wajar. Ya oke oke ulang ulang ulang. Lu dari sini aja. Jaja. Salto. Dul. Antena jadi ya. Cepet, Ja. Sini lu blowong, bolong. Wede. Ayo. Wede. Lagi. Ya, elah. Masih. Pemanasan. Slow, kalem. Ya. Ya. Woi, Chanu gak kelihatan anjing. Toyo. Asli. Oke. Eh, tunggu. Lanjut, woi. Iya, siap. Ulangi aja. Jalan di air ceritanya. Mal lagi men. Jangan.
Wede. Wah, tak tuyul. Udah men. Eh, jalan lagi lah. Yang ke belakang belum.